Jangan kait terhati rabu lah kita mencetikan warung karung bay. Bayar kain, bayar kain. Bay pas tetap pencor. Jangan besar bayar anak kata lu. Itu sebulan hari jangan. Apa? Kirain gua. Kau nak kutai gak sama ya? Kau nak maju sih. Dah minat. Dah minat. Dah minat. Dah minat. Anak. Anak. Dah minat. Dah minat. Hah? Ini dia nama. Ini burung kali suku desa ya. Dapat siapa? Dari itu. Dah minat mama. Kaju. Beri di video dulu. Cuma saya mas, saya minta baju itu malah. Jadi udah parah. Hah? Ibu dia ukuran macam tu. Ibu dia ukuran. Kau kunci baru baru di sini. Kita hati berbunyi. Terasa dar. Phone cakap lemah jarak ke? Di kanan di mobile lemah jarak. Dia hendak sampai ke tempat dia nak ke sana. Dia berbahan dia buat dia buat kali dia mana. Kau tak sedih ni. Kau muting ah. Belum dia. Kau ni dia kat khalih ni. कसला है कहाँ है तीर्थ है मिला मिला है मिल मिल नहीं करूँगा मावा तीर्थ है वो मुक्ति करें चंगले तो आप रचते थे यो आज तो निर्पा की है निर्पा चेक करा मावी डियो करा फोटो करा दर अरे ये कुल्ली देख वो कुल्ली स्ट्रीट अभी हम पड़ा था तू आंडा कर लेगा नहीं बारी तेरी बार नहीं चला अगर बस बुल्ले सूट ही हम ना है वो सही है तो वाला दूसरी दुकान निकाल दी थी बड़ा दूसरी चलो ना ना चला तू ही नहीं